Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar? Berjumpa lagi kita pada hari ini, okay? So hari ini kita akan bincang mengenai rawatan IVF itself, okay? So uh, macam sebelum ni, apa yang kita akan buat adalah kita, saya akan uh, berbincang pasal rawatan tu ya? The first half um, uh, the first uh, 30 minutes And then lepas tu uh, ada apa-apa soalan tuan dan puan-puan boleh start lah ya. Boleh uh, type kat sini dan apa yang kita buat lah setengah jam yang uh, second half tu kita akan uh, jawab soalan-soalan yang dikemukan. Okay so soalan-soalan yang tak dapat kita nak jawab pada insta live hari ini kita akan jawab secara offline dan kita akan post dalam insta. Okay insyaAllah. Okay macam uh, sesi yang sebelum ni. Okay. So, uh, tanpa melengahkan masa lagi, kita akan bincang pasal IVF. Apa tu rawatan IVF ya? Apa yang berlaku? Apa yang kita buat sebenarnya masa IVF ni? okay Dan apakah possible ya uh, perkara yang uh, yang tak dijangka ataupun apakah possibility yang boleh berlaku uh, bila kita start rawatan ni. okay So, ramai yang uh, tahu IVF ni adalah bayi tabung uji ya, tapi apa maksudnya ialah basically kita ambil telur wanita ya kita bawa keluar de dekat makmal kita ambil sperma suami dan kita senyawakan di dalam makmal okey So bayi tu ataupun embrio yang terhasil adalah berlaku di dalam makmal dan apa yang kita buat next adalah kita letak semula ke dalam rahim okay? so itu yang berlaku okay? so tapi macam mana kita lakukan IVF ni okay? so kita mula-mula start dengan ya yeah, uh, sebelum kita buat rawatan IVF kita kalau boleh kita nak buat pre assessment contohnya kita nak check sperma dulu nak pastikan bilangan sperma tu macam mana keadaan sperma macam mana ya yeah? Uh, pergerakan dia, bentuk dia yeah? supaya kita boleh tahu sama ada adakah ia uh, uh, bacaan sperma yang memuaskan adakah ianya perlu uh, IVF sahaja ataupun kita perlu ICSI di mana sperma tu embryologist yang akan pilih dan cocok ke dalam telur okay? so kalau ada masalah dengan bacaan sperma dan kita ke arah ICSI okay? uh, ataupun atau yang kita panggil ICSI okay? kita juga akan membuat Uh, basically uh, ujian darah nak tengok result telur wanita okey dia panggil AMH ya kita ambil kira uh, uh, usia kita ambil kira bilangan telur folikel yang kita buat scan ya pada awal kitaran dan juga AMH untuk mengetahui protokol apa yang sesuai hormon jenis apa yang sesuai untuk couple untuk wanita tersebut berapakah dos hormon tersebut ya eh? dan apakah possible komplikasi ataupun uh, implikasi yang boleh berlaku ya eh? contohnya kalau seorang wanita tu ada PCOS ya eh? ada AMH dia uh, tinggi dan telur dia banyak okay? so ada risiko dia banyak telur terlalu banyak uh, di uh, rangsang okay? So, ada implikasi di mana wanita tersebut boleh jadi OHSS. So, itu adalah antara perkara yang kita buat dan kita pertimbangkan sebelum kita mulakan uh, rawatan IVF. So, that's why terbaik adalah untuk couple TTC ya, sebelum buat IVF itu, jumpa dulu dengan doktor buat rawatan asas ataupun saringan uh, kesuburan ya, supaya kita tahu apakah uh, protokol yang sesuai uh, rather than just datang dan start je terus. Okay? So rawatan IVF ni kita mula pada hari kedua atau ketiga period okey. Selalunya so, uh, pasangan kita minta talu, uh, bagi tahu hari pertama period ya eh, uh, call dan buat appointment sama ada esok ataupun lusa okey supaya kita akan berjumpa pada hari period tu masa tengah heavy tu kita suruh datang. Uh, Selalunya kita akan buat scan uh, So masa ni lah yang ramai kata betul ke doktor nak buat scan ni uh, Tengah period ni ya Tengah heavy okay? So ya yeah, betul kita buat scan Dan kita akan buat scan transvaginal ya? Kenapa kita nak buat uh, scan transvaginal tu Adalah sebab kita nak tengok dinding rahim tu ya? uh, Pastikan dinding rahim tu nipis tak, uh, Kita nak kira berapa bilangan folikel. Folikel tu apa Basically telur lah ya? Dekat de kat ovari belakang dan kiri Okay Supaya kita boleh tahu anggaran roughly berapa yang kita akan rangsang. Okay? Dan lepas tu kita nak tahu betul ke waktu ni kita nak rangsang. Kita tak nak step pada waktu yang uh, uh, tersilap ataupun sama ada terlebih awal ataupun uh, cycle tak ready. Kadang-kadang bila kita scan tengok dinding rahim tebal ataupun kita scan kita nampak ada cyst. Ya? Sometimes kita kena buat ujian darah hormon. Kita nak tengok hormon estrogen, hormon uh, progesteron. Pastikan kedua-dua hormon ni rendah sebelum kita start cycle uh, IVF tersebut ya yeah? sebelum kita start injection so sekiranya baseline ultrasound scan tu uh, seperti yang kita jangkakan kita boleh start IVF tu pada hari tu juga kita akan mulakan dengan suntikan hormon okey so apakah suntikan hormon ni suntikan hormon ni adalah hormon sebenarnya hormon FSH guna dia adalah untuk rangsang telur-telur tu besar okey So protokol yang selalu kita gunakan adalah apa yang kita panggil antagonis di mana kita gunakan satu atau dua if not tiga hormonnya untuk rangsangkan telur tu. Okay. So okay. pada the first half tu kita akan start injection dan dos tu bergantung kepada AMH you, bergantung kepada usia dan juga berapa bilangan telur yang kita nampak. Okay. And then lepas tu Uh, kita akan ajar macam mana nak inject selalunya suami isteri kita galakkan datang bersama supaya suami boleh tengok juga macam mana uh, suntikan tu dilakukan dan kebanyakan senario, kebanyakan situasi suami yang injectkan kepada isteri. So ia perlukan um, macam teamwork eh. Sebab hormon-hormon tu sometimes kena bancuh dulu eh. Kena pastikan uh, bilangan ataupun amount dia cukup eh. Seperti yang uh, kita uh, tunjukkan eh. Ramai couple yang ambil video juga masa uh, nurse tunjuk macam mana nak injek sebab bila balik rumah nanti nak kena ada reassurance eh. Nak tengok balik video tu. Nak tanya uh, suami isteri mungkin nak bincang macam mana nak cucuk betul ke macam ni eh. Dan um, So then apa yang berlaku ialah uh, suami isteri perlu menentukan bila waktu yang terbaik untuk buat injection. Okay? Selalunya kita galakkan buat injection pada waktu pagi. Okay? Pada waktu pagi yang lebih kurang sama waktu dia mungkin kalau pukul uh, 7 pagi sebelum pergi kerja uh, around that time lah tapi tak perlulah tepat 7 uh, tepat-tepat tu kena cucuk around that time ya yeah, plus minus half an hour macam tu. Okey, ada yang suka uh, juga boleh cucuk kat bila kat office, bila ada kawan dia yang ataupun sesiapa yang dia kenal yang boleh buat cucuk ataupun dia punya klinik panel dia dekat office senang dia nak cucuk. Ya, yeah. ada yang um, prefer juga untuk cucuk malam um, tapi ini adalah satu uh, jaranglah ya yeah, kita kalau boleh kita nak galakkan pagi ya yeah, sebab selalunya kita nak uh, efek hormon tu uh, pada waktu awal pagi, pada awal hari untuk telur tu besar. Okay? So, apakah fungsi hormon tu adalah untuk rangsang telur-telur tu besar? Seperti yang kita tahu, setiap bulan kita ada satu batch telur yang terpilih. Okay? So, mungkin 5, mungkin 10, mungkin 15 bergantung kepada result telur tu. Okay? So, apa yang hormon ni rangsang adalah satu batch yang terpilih tu. Yeah? Hormon ni tak boleh rangsang yang tak terpilih. Uh, yang tak terpilih untuk bulan tu kita tak boleh rangsang kita tak boleh unlock dia. Kita hanya boleh rangsang apa yang terpilih saja untuk bulan tu. Kalau result telur wanita tu normal, mungkin dalam uh, 10, 15 telur yang akan terangsang. Tapi kalau result telur kurang, ya, yeah, mungkin uh, uh, bilangan dia kurang mungkin 2, mungkin 3 yang terangsang, okey. Seperti yang kita tahu setiap kalau ikut natural cycle hanya satu saja telurnya akan besar menjadi matang. Tapi bila kita buat IVF kita nak lebih daripada satu sebab kita nak increase uh, naikkan uh, apa tu chance kita ya, untuk dapat lebih telur dan maka lebih bilangan embrio yang terhasil. Sebab itulah kita nak kena tahu apakah um, telur, keadaan AMH, berapa follicle you, ya, faktor usia itu memainkan peranan dari segi uh, jumlah dos ubat yang kita kena bagi, jenis ubat yang kita bagi dan juga protokol apa yang sesuai. Okay? So selepas 5 6 hari cucuk di rumah kita akan uh, panggil uh, uh, buat appointment untuk monitor macam mana respon injection tersebut okey so after 5 or 6 day of injection uh, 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 rangsangan selanjutnya kita target follicle tu size dia dalam 10 hingga 12 mm okey so then kita tahu sama ada follicle tu membesar pad, seperti yang kita jangkakan ya yeah? sebab selalunya bila kita set cycle tu kita dah boleh agak agak-agak bila waktu kutip telur. So, selalunya kutip telur mungkin hari ke 11 hari ke 12 ya. Yeah? Tapi sometimes telur tu lambat uh, terangsang, lambat membesar. So kadang-kadang boleh anjak sampai hari ke 14 hari ke 16 macam tu. Okay. So that's why kita kena tengok selepas 5 atau 6 hari cucuk yang first time tu Uh, kita minta data untuk kita buat scan masih juga scan bawah ya yeah. so kebanyakan scan fertility memang scan bawah sebab kita nak tengok follicle follicle tu kalau kita scan sometimes kita tak nampak dengan jelas uh, dia punya actual size okey so kita scan bawah kita tengok berapa bilangan yang um, terangsang okey dan berapakah saiz dia okay? supaya kita boleh tahu sama ada dia on time ataupun adakah waktu kutip telur tu most likely kita kena delay ataupun awalkan ya yeah? contoh sometimes kita scan pada hari ke-5 ke-6 oh dia dah besar dalam 15 mm tu so mungkin kita kena kutip telur pada hari ke-10 rather dan hari ke-12 ya yeah? so itu antara uh, kenapa kita kena pantau kenapa kita kena scan balik dan kadang-kadang kadang couple juga datang masa nak confirmkan Betul ke injection macam ni? Ya, yeah. sometimes dia ada apa-apa uh, ataupun macam uh, bila injek tu ada tertumpah ke ubat, ya. Yeah. So, sometimes kita kena top up dekat situ juga, ya. Yeah. So, selepas lima, uh, enam hari cocok dan perkembangan dia seperti yang kita sangkakan, ya, yeah, memuaskan, ya. Yeah. Dan kita akan teruskan injection for another five days, ya. Yeah, bergantung kepada respon yang uh, kita nampak tadi, okey So, usually dalam sepuluh harilah cocok, ya. Yeah tapi pada hari lima hari terakhir selalunya untuk cycle yang uh, antagonis kita akan tambah satu lagi ubat ya ubat ni dia panggil uh, apa ni Sep seperti cetrotide ya adalah untuk pegang telur tu ataupun folikel tu supaya jangan pecah awal Okay? sebab apa yang kita nak adalah kita nak telur tu besar tapi jangan overlap, jangan pecah awal sebab kita nak kutip dia Okay? So, and then uh, lepas tu mulai daripada waktu ini couple uh, wanita tu akan terima dua jenis injection pada waktu yang sama, okay? Dan usually kita akan uh, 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 biarkan mereka cocok setiap hari selama another five days, so total around ten days, dan kita panggil scan balik, okay? So usually ni adalah final scan. So, mana fi masa final scan tu kita nak buat scan, kita nak tengok berapa yang dah besar, berapakah saiz dia. Usually target kita kalau boleh 18mm ke atas, yeah, majority dah besar dan maka kita rasa dah cukup untuk kita target bila nak kutip telur tu. Yeah. So, dia macam buah juga, okay, buah dah masak so sekarang kita nak uh, kutip lah buah-buah tu, yeah, nak petik buah tu. Okay. So, selalunya... Uh, selepas 10 hari injection majoriti telur tu dah besar dalam 18 mm ke atas okey sekiranya majoriti masih kecil macam 16 mm sometimes kita akan teruskan lagi injection another one or two days okey sebelum kita kutip telur okey so kutip telur tu dipanggil OPU lah ya oocyte pick up ataupun um, apa ni procedure um, kutip telur ya okey di mana kita akan um, minta uh, suami isteri datang Eh, pada hari kutip telur tu, kita akan minta supaya um, apa ni, uh, Dr. Bius akan datang untuk tidurkan uh, apa ni, wanita tersebut couple tu, dan sepanjang um, kutip telur tu um, wanita tu tak rasalah sakit so dia akan tidur sepenuhnya ya. so dia ada banyak jenis sedation ada yang uh, sedation yang daripada Dr. Bius di mana Dr. Bius akan bagi ubat yang kuat propofol ada juga sedation daripada nurse ya. so mungkin doktor akan bagi ubat yang uh, apa ni nurse akan bagi ubat yang tak sekuat Dr. Bius tadi okay. so kadang-kadang dia macam lali antara sedar tak sedar okay. So selalunya kalau telur tu banyak kita galakkan ambil Dr. B sebab kita nak puan uh, selesa ya? Eh? dan kita pun tak struggle nak kutip telur tu. Ya? Eh? Tak bergerak ya? Eh? sebab kadang-kadang walaupun kita antara sedar tak sedar tapi bila sakit kita macam automatically kita akan gerak. Ya? Eh? So bayangkan jarum tu dekat dalam ya? Eh? and then kalau ada pergerakan nanti kita takut um, um, kita termis ataupun telur tu kita tak dapat sedut dengan sebaiknya. Okay. So itu antara yang kita uh, apa ni buatlah ya. Yeah. So selalunya prosedur kutip telur ni berlaku dalam uh, setengah jam even less than that okey. So bila kita dah uh, tidurkan uh, wanita uh, lepas tu kita akan letak scan tapi bila ada, scan ni kita ada jarum. Jarum tu kita sambung dengan uh, apa ni suction pump ya. Yeah. Dan kita klik sambung terus dekat tabung uji di mana kita akan sedut air dari folikel tu, ni, yeah? dan uh, kita harap telur tu akan ikut sama, okay? So apa yang kita nampak ialah kita nampak kantung yang ada air, ya, yeah? uh, Ronyok. ni yeah? dia jadi dia collapse lah, okay? Kita tak nampak telur tu sebenar, okay? Telur tu hanya um, boleh dinampak oleh embryologist dengan menggunakan mikroskop. So air yang kita dapat tu dalam tabung uji tu, ya, yeah, pada masa sama embryologist just stand by dia tengok bawah mikroskop. Dia yang kata, "Okey, dapat telur, doktor." Alright? And then baru kita pergi ke folikel yang seterusnya. Okey? So kita doktor hanya nampak folikel kantung yang berisi air yang kita percaya ada telur tu dia collapse, eh, dia ronyok macam tu. Okey? Um dengan menggunakan scan yang dekat bawah tu lah ya, eh, transvaginal scan tu. So, ramai yang ingat oh, doktor boleh nampak telur selalu ni, kita tak nampak actual telur sebab telur tu dia mikroskopik, dia very small, um, kita tak boleh nampak dengan mata kasar kita. Ya, yeah, kita hanya boleh nampak uh, kantung tu ronyok. Sebab itulah sometimes bila kita scan, okay, oh scan doktor ada 12 follicle. Uh, nampak folikel yang besar eh. Tapi kenapa dapat 10 je telur Hmm, okay? So ramai yang tanya macam tu Sebab isunya ialah kita tak ada lagi teknologi yang kita boleh letak perwarna dekat telur tu ya? Kita tak boleh nampak um, apa tu kat mana telur tu exactly Kita hanya nampak kantun tu ronyut saja okay? So memang betul tak semestinya kalau ada 12 folikel kita boleh dapat 12 telur Sama lah juga kadang-kadang kita dapat lebih kadang-kadang kita dapat kurang ya? So itu antara perkara yang boleh berlaku Sebab um, buat masa ni kita masih lagi menggunakan ultrasound sebagai kita punya guidance dan kita tak boleh ada lagi teknik yang kita nampak kat mana telur tu dalam kantung yang air tu okey so dia macam uh, macam try and error juga ya so apa yang kita selalu buat Ya, yeah. bagi wanita yang folikel dia banyak contohnya dia ada apa background PCOS ya yeah. bila kita buat scan lebih daripada 15 uh, folikel yang ada so kita lebih menggunakan apa yang dia panggil single lumen ya yeah. kita sedut je semua ya yeah. tapi kalau wanita contohnya bilangan telur dia kurang kurang daripada uh, 8 ke um, ataupun kurang daripada 10 contohnya kita akan pakai double lumen Uh, apa masuk double lumen ialah kita boleh sedut lepas tu kita tunggu embryologist check air tu kalau dia dapat telur alhamdulillah kita go to the next follicle tapi kalau kita sedut dia kata tak ada telur dan apa kita buat kita akan hantar media untuk kembungkan balik follicle tu dan kita sedut balik ya eh? kembangkan balik sedut balik so kita buat beberapa kali maybe 2 3 kali sampai kita da boleh dapat telur. Tapi sometimes kita dah buat 2 3 kali flushing eh dia panggil flushing tu tapi tak dapat juga telur we have to move on. We have to go to the next follicle untuk dapatkan telur yang lain, okey. So itu yang boleh berlaku masa uh, kutip telur tu. Okey. So um selepas kutip telur tu, ya yeah? embryologist uh, dah kira semua telur ya yeah. dan um, wanita akan kita ni uh, uh, recover dekat day ward kita ya yeah. and then lepas tu dalam masa setengah jam sejam tu dia dah lah, ya yeah. tapi dia masih rasa macam pening-pening sikit drowsy sikit dia yeah. sebab ubat yang kita bagi tadi ubat tidur tadi okey and then lepas tu Uh, mungkin ada pendarahan sedikit tapi dia tak banyak ya. Yeah. Pendarahan tu adalah sebab kita cucuk dengan uh, jarum tu ya. Yeah. Bila kita nak ambil folikel kita akan cucuk uh, jarum tu cucuk go through vagina faraj tu terus ke ovary yeah. Sebab ovary tu dia berat ya yeah. dia ada folikel yang besar so dia akan jatuh ke bawah dia akan dekat dengan uh, vagina ataupun faraj tu. Okay. So dia tak adalah jauh sangat sampai ke dalam ya. Yeah? Unless ovary tu doktor kata oh tinggi ovary ni ya. Yeah? Uh, so sometimes terpaksa melalui uterus okay. Tapi kebanyakan wanita pendarahan dia sedikit saja. Mungkin satu atau dua hari dia macam sporty, macam akhir-akhir period. Lebih kepada sebab uh, luka jarum tu. Ya? Yeah? Bukan sebab haid, bukan sebab pendarahannya. Lebih daripada tu. Okay? Dan selepas itu, apa yang berlaku pada waktu kutip telur tu suami juga perlu meng, apa memberi sampel sperma dia. so ini pun peranan yang penting ya eh, sebab ramai orang ingat aku oh, kutip telur saja suami tak ada apa-apa peranan. Suami pun memainkan peranan yang penting sebab bila kita dapat fresh telur tu kita nak fresh sperm pula. Okey sebab embryologist nak senyawakan telur dengan sperma pada hari yang sama okey so ada juga kadang-kadang uh, setengah uh, serisau ataupun rasa nervous ya yeah? so dia tak boleh nak keluarkan sampel sperma dia pada hari tu uh, bila dia datang kat klinik tiba-tiba uh, rasa macam stress sangat ya yeah? uh, tu boleh berlaku ya yeah? so ramai yang tak tahu sebenarnya ramai couple especially suami dia diam saja dia tak cakap banyak tapi dia dia tahu dia nervous ya yeah? So sometimes dia tak boleh nak bagi sampel tu. Kalau itu boleh berlaku, kalau boleh uh, minta hak, kabarkan kepada pasukan ataupun uh, apa yang, take care you apa doktor dan nurse yang uh, jaga you jaga uh, yang lakukan hari itu supaya kita boleh anticipate bila datang tu minta bagi sampel daripada rumah Okay Ada yang balik rumah sekejap uh, Keluarkan sampel Sebab dia rasa tak comfortable contohnya yeah. Sebab isunya ialah Telur tu perlu disenyawakan pada hari yang sama Kita tak boleh tunggu lagi uh, Esok baru bagi sampel sperma Tak boleh Hari yang sama in fact pada waktu yang lebih kurang sama sebab sperma tu kita perlu proseskan dia juga ya kita nak kena ambil yang aktif ya uh, bentuk yang normal so itu pun memakan masa sambil tu telur pun perlu diproses supaya uh, telur tu dia tak ada sel-sel lain ya yang duduk sekeliling dia ya? supaya kita boleh buat uh, lakukan proses persenyawaan di makmal okay So sometimes kalau ada kesukaran kita minta suami uh, bagi sampel dari rumah. So bila datang tu dah ada sampel, okey. Um uh, supaya memudahkan. Ada juga sometimes hari tu tak boleh dia memang tak boleh bagi sampel langsung, okey. So kita terpaksa bekukan telur tu. So that may not be the best, okey. Sebab dia akan add lagi kos ya eh, uh, proses pembekuan telur tu nanti, okey. So itu yang um berlaku pada hari kutip telur, okey. Selepas kutip telur tu, ya, couple usually dalam masa sejam dua, ya, dah sedar, dah minum semua, uh, mereka akan balik ke rumah, okey. So, pada hari yang sama, embryologist dia akan bekerja keras pula, ya, dekat dalam makmal, dia akan proses sperma, dia akan proses telur tu, okey. Dan persenyawaan berlaku kat dalam makmal. Usually kalau kutut telur dalam tujuh setengah pagi lapan macam tu, persenyawaan dah akan cocok tu dalam pukul satu dua macam tu yes. So itu antara dua masa tu adalah mereka uh, proses sperma dia proseskan telur tu, okay. Dan selepas uh, dia uh, senyawakan telur tu, sama ada iksi, yeah, di mana telur uh, sperma tu kita cocok, embryologist uh, akan cocok terus ke dalam telur ataupun melalui proses IVF di mana sperma yang aktif kita letak dalam uh, piring petri dish yang sama yang ada telur dan kita incubate ya yeah, over the night so bermasal apa se semalaman okey selalunya dalam 18 jam okey so esok tu baru embryologist akan check berapa yang bersenyawa. Okay? So kalau ada bersenyawa, kita nampak ada dua bulat dia panggil pronuclei. Satu daripada sperma, satu daripada telur. Dia panggil 2PN lah, 2 pronuclei. Eh? So itu persenyawaan yang normal. Okay? So embryologist akan check, dia panggil fertilisation check esoknya. Dan kebanyakan couple, embryologist akan call update berapa telur yang berjaya bersenyawa. Okay? So itu yang berlaku. Dan seterusnya, apa yang berjadi pada embrio kita akan biar dia membahagi. Ya. Yeah? Kebanyakan kita akan cek hari ketiga. Ya. Yeah? Selalunya kita akan aim untuk dapatkan blastosis iaitu hari kelima atau hari keenam. Okey, sebelum kita transfer. Okey. So, um sekiranya kita dapat bilangan telur yang banyak kita akan aim untuk hari kelima. Okey, iaitu kita nak hari blast a uh, mendapatkan blastosis dan juga uh, sama ada hari kelima ataupun keenam sebelum kita transfer. Okey. Sekiranya bilangan telur tu kurang, okey, seterusnya so, doktor akan bincang sama ada kita nak transfer um embryo hari kedua ataupun ketiga ya yeah? so that's why ada day 2 embryo ada day 3 embryo seperti yang kita tahu ya yeah, embryo day 5 atau day 6 Blastosis tu lebih kuat daripada hari ketiga okey isunya sekiranya kita ada bilangan telur kita kurang ya yeah, kita takut kalau kita daripada hari ketiga nak biar dia membahagi sampai hari kelima ke enam takut dia tak boleh survive maka dia uh, arrested ya yeah? so kita tak boleh kita tak ada embryo untuk transfer. Okey. Di negara barat mereka sekarang move towards blastosis. Maksudnya day 5, day 6. Dorang tak ada dah transfer day 3 or day 2. Sekiranya tak ada embryo Day 2, day 3 yang boleh sampai ke blastosis maka mereka buat conclusion embryo tu tak good enough untuk di transfer. So tak perlu transfer. Okay? Tapi isunya ialah ini antara perkara yang um, agak sensitif. Yeah? So sometimes some couple rasa bila tak ada transfer sebab semua berlaku kat makmal dia rasa macam cycle dia rawatan dia tak complete ya. Yeah? they haven't given a good chance untuk mengandung, okay so itu antara perkara yang doktor akan bincangkannya sama ada kita nak move towards yeah. semua hanya transfer pada day 5 day 6 itu masih dalam discussion dan um basically yang ini yang kita kena bincang dengan couple pasangan masing-masing uh, apakah yang terbaik untuk um, apa yang mereka rasa uh, untuk bagi input supaya kita boleh buat decision yang lebih baik ya yeah? untuk setiap uh, couple Okay, so um, selepas kita um, apa ni uh, dapat telur tu, ramai yang tanya kalau dapat telur, 10 telur doktor berapa agaknya embryo yang saya boleh dapat? Ha, so ini yang dia panggil um, IVF attrition rate, dia macam game apa, an, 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 uh, number of games eh. Kalau dapat 10 telur, berapa embryo dapat? Okay, mengikut kajian, okay, kalau kita ada 10 follicle masa kita scan, okay, Selalunya masa kita kutip telur kita akan dapat dalam lapan telur yang uh, kita dapat ya eh? daripada lapan telur tu mungkin tujuh yang matang okey seperti yang kita tahu hanya telur yang matang sahaja yang kita boleh uh, bersenyawakan dengan sperma okey daripada tujuh a uh, telur yang uh, matang disenyawakan lima bersenyawa ya eh? daripada 5 bersenyawa berapa embrio day 5 yang boleh kita dapat we are looking at one or two. Okay. so ini yang dia panggil IVF attrition rate jarang lah kalau kita dapat 10 folikel 10-10 telur kita dapat maybe kita boleh dapat tu tapi daripada 10-10 telur tu jarang lah 10-10 bersenyawa matang ok dan jarang lah 10-10 bersenyawa Okay. so nombor tu akan berkurang-berkurang eh? Berkurang, okay? daripada satu stage to another so itu yang kita rasa macam sometimes rasa teramat uh, apa, uh, terkilan bila kita dapat telur banyak ya. Yeah? Tapi bila bersenyawa, suddenly half of the egg yang bersenyawa ya. Yeah? And then berapa yang menjadi, yeah? uh, membahagi lagi kurang lagi ya. Yeah? Sebab sini semua berlaku kat makmal so kita hanya dapat update daripada embryologist ya. Yeah? So itu yang um, kita rasa macam... Um, Walaupun kita dah buat IVF tapi it's still not 100%. Okay. So, itu isunya. Alright. So, apakah possibility yang boleh berlaku ya dalam kitaran, uh, kitaran IVF kita ya. Di mana telur tu sama ada lambat matang. Okay. Um, bila telur tu lambat matang. Okay. Uh, instead of 10 hari injection kita kena buat sampai 12 ataupun 14 hari injection okey sebab kita buat scan telur tu tak besar tapi dia besar sedikit and then besar sedikit ni yeah? so bila kita scan final tu masih lagi kebanyakan baru 16 mm semua tu so then kita push tunggu another 2 days kita scan balik ya yeah? so kadang-kadang kita kena buat monitoring dengan lebih banyak sebab kita nak pastikan bila hari yang terbaik untuk kita kutip telur. Okay. So that's why kita kena customize setiap couple lain-lain. Okay. Kita tak boleh buat macam sekali blanket rule sahaja. Okay. So itu yang boleh berlaku. So um, nak minta couple ya, bila yang buat rawatan IVF kena ada some flexibility. Walaupun doktor kata mm, okay dua kali atau tiga kali sahaja scan. Tapi kali ni eh banyak pula scan lah. Sebab telur tu tak membesar seperti yang kita sangkakan kita harapkan. Tapi dia membesar dia ada respon cuma kita kena customize lagi ya eh? especially kalau ini adalah first cycle bila first cycle sometimes yes kita ada data uh, kebanyakan uh, wanita 10 hari dah cukup rangsangan dia tapi ada juga yang uh, macam outliers ya di mana dia memerlukan rangsangan lebih lama untuk uh, di um, uh, dapatkan telur dia matang okey ada juga yang uh, bila kita rangsang lepas 5 hari dia telur tetap membesar ataupun tak terima dengan rangsangan yang kita bagi ya. Yeah. So kalau lepas 5 hari, 5 6 hari kita rangsang tengok telur tu baru 10 12 mm, ah uh, tu that's a good response. Tapi kalau masih sama ya, yeah, 5 mm ya yeah, ataupun 6 ya, yeah, sometimes kita kena bagi tahu um, telur tak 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 terima rangsangan dengan sebaiknya. So kita sometimes kita kena sama ada kita stop cycle tu ataupun kita bagi beberapa hari lagi kita tengok kalau ada respon kita go ahead but kalau tak kita terpaksa hentikan kat situ ataupun kita unfortunately abandon the cycle dan usually kita akan recap balik dan kita perlu start another cycle tapi kita gunakan protokol yang lain, kita gunakan ubat yang lain ataupun dos yang lain. Okay? So walaupun kita dah customize ikut usia, ikut AMH dia, ikut follicle dia tapi sometimes it's not a straightforward. Okay? So that's why um, um IVF pun is not um as we know it's not perfect kan so kan sometimes kita kena buat beberapa kali sebab kita belajar daripada how your body react uh, dengan ubat tu okey um lepas tu ya yeah, um bila kita dah dapat Uh, apa ni bilangan folikel tu bila kita tengok dapat telur tak sama bilangan telur dengan folikel ya yeah? macam kita bincang tadi bila sebab ki, bila kita kutip telur kita tak nampak telur tu kita hanya nampak folikel tu ronyok sahaja so bilangan tu maybe berubah ya yeah? uh, so sometimes some people terkejut oh banyak telur dia sometimes ada yang um, tak seperti yang kita harapkan ya yeah? uh, bilangan tu ku berkurang okey um selepas tu bila kita senyawakan kita dapat telur tu sometimes kebanyakan telur tu tak matang. Walaupun saiz dia dah besar 18 mm, walaupun hormon tu dah tinggi ya. Sebab sebelum kita kutip telur tu kita akan check hormon you berapa level estrogen, berapa level progesteron dengan hormon LH ya. Kita akan check. Okay, sometimes estrogen dah tinggi, saiz uh, telur dah besar ya tapi bila kita kutip embryologist tengok bawah mikroskop oh kebanyakannya telur tak matang ya okay? bila telur tak matang kita tak boleh nak buat uh, persenyawaan Okay, so uh, itu boleh berlaku Okay, ataupun lepas kita dapat telur tu kita uh, dapat telur yang matang kita senyawakan dia okey kebanyakan lab akan buat ICSI okey tapi esok tu bila kita check persenyawaan tak berlaku ya yeah? so that's when um apa tu uh, kita nampak proses tu sebab selama ni kita hanya uh, kira kuantiti dia berapa AMH, berapa usia berapa um, bilangan telur tu ya yeah, berapa saiz dia ya yeah. tapi dari segi kualiti proses tu kita kena lalui proses IVF tu so then kita tahu oh ada isu dengan faktor kualiti telur kualiti sperma eh sebab embrio tak uh, membahagi contohnya seperti yang kita jangkakan kalau hari ketiga kita check ada sepatutnya ada 8 sel ya tapi kebanyakan masih 2 atau 4 sel contohnya ya uh, bila uh, hari kelima kita check kebanyakan embrio sudah um, arrested dia tak membahagi lagi so itu adalah um, assessment dari segi kualiti juga so sometimes IVF ni adalah rawatan tetapi dia juga adalah sejenis Uh, investigation atau assessment dari segi kualiti punya aspek sebab kita tak boleh nak jangka kualiti selain pada faktor usia wanita saja tapi dari segi yang lain kita kena lalui proses tu dan baru kita tahu sama ada um, telur tu bersenyawa dengan memuaskannya membahagi embryo tu membahagi dengan seperti yang kita sangkakan ya uh, dan dari situ kita dapat isu, um, feedback mengenai kualiti yang ada ya Alright. So um, ada juga yang um, embrio um, kita hanya dapat satu blastosis ramai juga yang um, doktor saya dah dapat 15 telur ya, tapi hanya satu je blastosis yang saya dapat ni. Ya. So itu antara um, isu yang boleh berlaku. So sometimes kita tak tahu apa nak what to expect. Generally kalau dah ada 10 follicle kita expect satu atau dua. Okey. Kebanyakan couple dia mungkin ada dapat um israwan uh, tapi hanya kalau kita tengok dari segi statistik hanya 30% daripada couple yang ada extra embryo untuk dibekukan ya yeah? so tak semua ada extra ataupun banyak embryo yang terhasil sebab um ada faktor-faktor lain sebab kita tak nak um bekukan embryo yang tak berkualiti yang tak boleh survive proses pembekuan ya yeah? towing lepas kita nak transfer tu kita kena tow dia kita kena cairkan dia baru kita masuk so kalau embryo tu Uh, dia punya grade dia terlalu rendah kita kuatir proses tu dia tak boleh nak uh, lalui dan maka uh, embryo tu arrested ni yeah? so that's why dia ada uh, level ataupun dia ada dia punya kualiti paras yang kita kena ikut supaya memberi um, apa ni uh, outcome yang terbaik okey so um, bila kita ada embryo ya yeah? kalau mereka yang buat fresh transfer kita akan Uh, transfer contohnya kalau hari kelima embrio lima hari selepas uh, kutip telur kita akan transfer ok, um, usually kita galakkan transfer satu yeah? Uh, rather than transfer lebih daripada satu, uh, okay. sebab ramai yang minta, oh doktor boleh tak nak letak dua, saya nak teringin nak twin, saya dah lama, yeah. tapi isunya adalah twin ni ada banyak risiko, yeah? so ini nanti kita akan bincangkan uh, pada sesi yang lain yeah? um, dan kita galakkan letak satu kalau ada extra embryo kita bekukan okey dan selepas itu uh, kita akan buat Um, uh, uh, ujian darah dalam 10 hari selepas kita transfer okay? sama ada berjaya ataupun tidak okay? so the black box dalam IVF adalah bila kita letak embryo tu dan lepas tu kita dah tak boleh pantau dah okay? sampai lah 10 hari contohnya kalau dia blastosis Uh, 10 hari selepas tu baru kita boleh buat ujian darah. Kita tak boleh nak tahu sama ada embrio tu ada reaction tak dengan dinding rahim, dia menempel ke tak yeah? dalam masa 10 hari tu. Okay? Sebab kita tak boleh buat scan, kita tak boleh buat ujian darah ya. Yeah? Sampailah selepas 10 hari tu baru kita buat ujian darah, tengok uh, beta hCG ya yeah? hormon mengandung yeah? tinggi ataupun tidak. So itu yang kita boleh uh, nampaklah ya. Yeah? Um, sebab apa reaksi yang berlaku antara embrio dengan dinding rahim tu dia ada very micro uh, level yang kita tak boleh nak assess dia. Yeah? kita tak boleh scan, kita tak boleh nampak, yeah? so ini yang kita tak tahu. Yeah? So that's why um, yang 2 weeks wait tu memang um, very painful, yeah? uh, sebab simptom dia pun kita tak boleh nak tahu. Ramai yang tanya uh, simptom je ada tak rasa sakit ke, ada cramp ke, tak? Dia tak ada symptoms yang spesifik yang menyatakan embrio tu menempel eh? Um, setengahnya rasa uh, perut kembung eh? setengah rasa payudara uh, bay uh, sakit eh? tapi tak semestinya sebab itu mungkin sebab ubat juga eh? so that's why kita tak ada apa-apa simptom yang kita boleh tahu for sure until kita kena tunggu pada waktu yang tepat untuk buat ujian darah okay? Um, so itu yang berlaku bagi mereka yang buat frozen embryo transfer yeah, embryo semua tu akan dibekukan dan usually mereka akan dapat period dalam seminggu dua selepas kutip telur siapa yang kita galakkan buat frozen embryo transfer adalah especially bagi mereka yang ada risiko OHSS um, bagi wanita yang PCOS yeah, banyak telur dia, yeah, banyak bilangan telur dia kita galakkan untuk uh, bekukannya yeah, sebab itu lebih selamat jadi yeah. um, bagi mereka yang kita baru nampak ada polip kat dinding rahim dia, ataupun dinding rahim dia nipis ya, ataupun level hormon dia tinggi seperti hormon progesteron tinggi, dan kita galakkan untuk bekukan dahulu. Ya? So ini antara perkara yang boleh berlaku. Uh, walaupun kita plan nak buat fresh transfer, tapi sekali kita tengok dinding rahim tak setebal yang kita harapkan, ataupun ada polip. Hormon level tinggi dan kita lebih ke arah bekukan dahulu. So, um, itu antara perkara yang boleh berlaku, ya, eh, uh, sepanjang proses IVF. So, banyak perkara, although kita boleh anticipate, kita boleh plan, um, but then, um, masih kena banyak flexibility, ya, yeah, sebab kita tak tahu macam mana it will turn out to be, okay. So, that's why sometimes, um, sekiranya the first cycle IVF tak memuaskan, ya, yeah, um, apa ni, ya, um, sama ada embrio uh, kita tak dapat embrio ya eh, ataupun kita transfer tak menjadi ya eh. selalunya kita akan belajar daripada first uh, cycle tu kita tengok balik macam mana kita nak optimize ya eh. so that's why um, appointment untuk recap tu very important uh, supaya kita boleh bincang dengan lebih uh, jelas apa yang berlaku okay? dan supaya sekiranya kita perlu buat another cycle kita pelajari daripada cycle yang sebelum ni dan kita tahu apa yang kita boleh buat Supaya have a better outcome Okay Alright So tanpa melengahkan masa Kita akan go through soalan-soalan yang diberi Okay So um, basically kita ada dalam 18 soalan yeah. Dan kita ada uh, insyaAllah dalam 20 minit lagi Okay So daripada Puan Sofia Ghaffar Berapa bacaan AMH yang normal Okay So bacaan AMH ni adalah uh anti ni adalah hormon yang dikeluarkan oleh semua telur-telur di ovari okey so bacaan normal tu kita perlu uh, ikut ada graf AMH punya um, di mana kita ikut usia wanita tu okey so kita, kalau boleh kita nak kat dalam range uh, dalam yang normal contohnya wanita yang usia uh, 30-an ya antara 20 hingga 50 for example okey so kita akan gunakan uh, graf tu untuk tahu apakah bacaan yang sesuai mengikut usia wanita masa tu. Okey. So itu yang kita buat. Okey. So seterusnya ialah daripada Miss Shazai, Assalamualaikum doktor, semakin banyak kali kita buat IVF semakin berkurang ke result telur kita? Apakah faktor untuk telur dan sperma fertilize? Okey. So bila kita buat IVF, ramai yang ingat oh doktor habislah telur-telur saya, you ambil semua. Tak sebab kita kena tahu setiap bulan ada satu batch telur yang akan terpilih. Sama ada kita buat IVF ke tak, yang terpilih tu akan uh, digunakan, ya, yeah? ataupun diserap badan, okay. So, kita tak akan hilang, kurang telur kita sebab, um, sebab apa yang IVF boleh, masa proses IVF yang kita boleh buat ialah kita hanya kutip yang terpilih sahaja, ya. Yeah? Kita tak boleh unlock yang tak terpilih, okay. So, kalau kita tak ambil, kita tak buat IVF pun, yang terpilih tu akan diserap badan ya yeah? dia akan terhapus juga okey so kita tak akan menopause awal bila kita buat IVF banyak kali tak okey uh, so so that's uh, another uh, perkara yang ramai yang ingat habislah nanti saya kalau buat IVF sampai 2 3 kali nauz billah habis nanti saya menopause awal tak itu tak betul ya yeah? dan apakah faktor untuk telur dan sperma fertilize, well um basically kualiti uh, telur dan kualiti sperma tu kena bagus okay? dan kualiti telur tu lebih kepada usia wanita kita tak ada apa-apa yang kita boleh um, unlock uh, faktor usia dengan kualiti telur so itu yang paling utama dan sperma selalunya kita akan tengok dari segi dia punya bacaan pergerakan bilangan dia um, uh, bentuk dia yeah? so itu yang Uh, kita tengok now ada satu lagi test dia panggil DNA fragmentation so itu adalah perkara baru yang perlu banyak lagi kajian uh, sama ada ianya memberi um, uh, kesan kepada persenyawaan ataupun tidak dan bagaimana kita perlu buat untuk bagi meningkatkan chance uh, uh, persenyawaan tersebut okey Um, seterusnya ialah Puan Dania Salam dok, umur saya 33 tahun ni Saya plan IVF hujung tahun ni Tapi kalau boleh tak nak buat fresh transfer Tahun depan dalam bulan 6 baru buat frozen transfer Pendapat doktor macam mana okey ke tidak okay. So basically uh, secara blanket rules so, okey Tak ada masalah ya sebab um, Sekiranya kita dah ambil telur dan uh, kita dah senyawakan ni, eh. kita dah freeze embryo tu. Okay, so embryo tu dia akan, uh, dia tak ada metabolisma, so dia akan remain frozen. Okay, so um, so itu tak ada masalah untuk 6 bulan. So, ramai juga yang uh, kata saya dah bagi komitmen masa buat IVF ni. So, saya tak nak buat fresh embryo transfer sebab saya tak boleh nak ambil cuti ataupun saya tak boleh nak give my best During that two weeks wait, tu kalau boleh saya nak tunggu tahun depan sebab nanti saya ada cuti allocation another year. So ramai yang buat macam tu juga, okay. So itu antara perkara yang boleh kita lakukan, ya yeah? tak ada isu, okay. As long as dari segi kesihatan, ya yeah? dari segi faktor-faktor lain, ya. Yeah? Um, tak ada isu ya yeah. So that's uh, boleh dibincang Tapi minta puan bincang dengan penuh uh, Dengan lebih teliti dengan doktor puan Supaya uh, mereka maklum dan tengok ada tak apa-apa perkara lain Yang perlu dioptimisekan uh, Sebelum buat IVF dan sebelum buat transfer tersebut Ok uh, Dr. Wan Syahira, hello Malaysia Hello Syahira, apa khabar? Okey Syamimi 1001 salam dok kalau buat IVF contohnya FET 10 hari bulan 11 period biasa datang setiap bulan 24 hari bulan period bulanan tu akan keluar macam mana biasa atau auto terhenti kalau buat IVF ye ya, puan kalau buat IVF okey Maksudnya kalau pun buat FET kita akan take over your cycle. Yeah. So FET ni dia ada dua cara satu stimulated cycle di mana kita bagi ubat untuk tebalkan rahim ataupun natural cycle yeah. kita ikut bila ovulasi tu berlaku. Okey so bila hari ovulasi tu hari kosong 5 hari lepas tu kita transfer contohnya okey tapi kalau kebanyakannya kita buat medicated cycle so kita akan take over your uh, cycle so period you akan lari juga okey So bila kita buat FET, ya, yeah, uh, jaranglah kita dapat period ya, yeah? sebab kita akan sambut daripada hari period tu kita start dengan estrogen tablet selama 10 hari ya. Yeah? Dan then kita transfer maybe 5 hari selepas tu ataupun 7 hari selepas tu. Dan kita akan sambung lagi ubat estrogen, progesterone semua tu untuk hold dinding rahim tu supaya tak period. Ya. Yeah? Sampailah hari uh, beta tersebut. Ya. Yeah? So itu yang berlaku okay so period selalunya akan terhenti sebab kita take over your cycle okay seterusnya ialah puan mini shop sofia rasa sakit ke lepas buat lepas IVF ya yeah. um basically especially bagi mereka yang bilangan folikel dia banyak okay you akan rasa sakit senggugut tu okay ramai yang kata doktor um, kan kita dah sedut dah semua tu Patutnya ovari saya kembali kepada apa saiz asal lah ya tapi tak sebenarnya sebab kita ada kelongsong-kelongsong tu dia masih ada sebab kita sedut air je so kelongsong tu kadang-kadang masih bengkak lagi so ovary masih bengkak selalunya so, you akan rasa senggugut ya dan kita galakkanlah ambil ubat kalau sakit boleh ambil panadol macam tu ya bagi mereka yang ada banyak telur ya especially ladies yang pcos ya so sometimes perut dia akan rasa kembung lebih selepas OPU Berbanding sebelum kutip telur, okey. Tapi kita akan pantau, ya. Yeah? Uh, dan kita akan buat frozen embryo, kita akan freeze all, ya. Yeah? Kita tak buat fresh transfer. Sebab kita nak ovary semua tu uh, kecut kembali, ya. Yeah? Dan kita kena pastikan tak ada risiko OHSS, ya. Yeah? Dia panggil ovarian hyperstimulation syndrome, okey. So, itu yang berlaku, ya. Yeah? Alright. Seterusnya adalah Puan Shu Hingda. Selamat berkenalan titisan semua. Semoga kita ada rezeki untuk mempunyai zuriat. Amin. Amin insyaAllah. Okey. Amin. Okey. Puan Miss Syazai, doktor selepas opius selanjutnya bila kita akan period? Selanjutnya kalau kita tak buat fresh transfer, kita akan period dalam masa seminggu dua. Okey. Selalunya setiap orang lain-lain setengahnya dia on time sama je macam uh, cycle dia okey ada juga yang uh, lambat sedikit ya yeah? ada yang cepat so setiap orang lain-lain tapi selalunya saya bagi dalam seminggu dua, kita kalau boleh tak nak bagi ubat ke apa biar dia datang secara natural sebab dah banyak sangat ubat uh, hormon dekat dalam badan kalau boleh kita bagi dia turun sendiri okey so kita pantau eh yeah? usually doktor akan jumpa balik couple about a week after uh, kutip telur tu, ya. Yeah? Sebab kita nak recap balik, nak tengok macam mana you getting on lepas kutip telur, ya. Yeah? Uh, kalau ada embryo transfer, memang kita, kalau ada fresh embryo transfer, kita akan jumpa. Tapi bagi mereka yang kita buat frozen embryo transfer, selalunya kita akan jumpa, kita recap balik, dan kita tengok balik uh, berapa telur dapat, ya. Yeah? Berapa persenyawaan, ya. Yeah? Dan berapa embryo yang dapat, dan apa our next plan, ya. Yeah? dan kita akan tanya macam mana kutip telur seperti yang uh, disangkakan ke ya yeah? uh, masa proses kutip telur tu sedar ke tak ya yeah? so so feedback feedback ni penting sebab kita nak pastikan um, apa yang couple tanggap itulah yang berlaku ya yeah? uh, what your expectation ya yeah? sometimes ada tak seperti yang kita harapkan sebetulnya telur banyak and then persenyawaan tak memuaskan ya yeah? so benda-benda tu kita kena go through dan kena explain dan kita tengok apa yang kita boleh buat untuk uh, perbaiki keadaan uh, supaya if we have to do it again apa yang uh, kita boleh buat untuk elakkan ianya berlaku kembali ya alright Selanjutnya kita akan bincang juga dari segi next step kalau kita nak go ahead dengan frozen embryo transfer bila uh, kita jangka nak buat eh uh, ubat apa yang kita nak start eh so kita bagi rough idea masa tu okay? Seterusnya ialah puan Nur Ain. Salam Dok. I saya 1.57, umur saya 36. Bila uh, uh, usai pick up memang dua je. Ada cara lain nak improve kualiti telur. Ya puan, um, sebab um, result telur tu kiranya untuk usia 36 ya, 1.57 tu memang rendah puan ya. So selalunya kalau situasi macam ni, sometimes uh, bilangan telur tu akan kurang. Bila kita rangsang, kita mungkin dapat satu atau dua. Eh? Paling banyak mungkin tiga. Okay? So, dalam situasi macam ni, sometimes kita terpaksa buat beberapa kali. Kita kutip, kita accumulate yeah? um, uh, telur dan embrio Dan kita bekukan beberapa embrio untuk naikkan chance you mengandung. Okay? So, itu yang kita boleh buat. Unfortunately, kita tak ada ubat yang kita boleh perbanyakkan telur. Yeah? So, tak ada lagi teknologi yang tu um band, um itu yang kita nampak dari segi situ tapi sebab puan uh, usia 36 insyaallah ya yeah, uh, dari segi kalau kita bandingkan dengan mereka yang usia 40 tahun ya yeah. so dari segi situ faktor usia tu yes um, um sudah memberi kesan tapi insyaallah kalau puan keep on trying ya yeah, kalau puan okey ya yeah, um dari segi nak teruskan sebab respon telur tu ada ya kita masih boleh teruskan okey um, seterusnya ialah uh, puan uh, mini shop Sofia. ayuai tu apa pula dok okey ayuai tu adalah um, orang Melayu kata pemanian beradas ya yeah. di mana kita letak sperma yang telah diproses kita masukkan ke dalam rahim ya yeah. kalau bersama uh, suami isteri sperma tu berada di vagina okey tapi masa IUI kita hantar dengan tip halus ke dalam rahim ya kita pendekkan perjalanan sperma dan kita hantar masa telur tengah besar okey tapi sperma tu masih kena swim masih kena cari tiub fallopian ya cari telur tu kat mana okey persenyawaan sama ada persenyawaan tu berlaku ataupun tidak yang tu kita tak tahu ya sampailah 2 minggu selepas buat IUI baru kita tahu okey so itu perbezaan antara IVF dengan IUI ya di mana IUI kita hantar sperma tapi sperma tu kita tak tahu sama ada berjaya tak berjumpa dengan telur tu bersenyawa ke tak menjadi embrio berapa sel ni membahagi ke tak ya yeah. so itu kita tak tahu tapi dengan IVF kita tahu sperma tu berjumpa dengan telur kita tahu mereka bersenyawa kita tahu mereka membahagi seperti yang kita um, uh, jangkakan okey cuma masa IVF bila kita letak embrio tu ke dalam rahim kita tak tahu sama ada embrio tu melekat ataupun tidak sampailah 10 hari lagi. So itu isunya, itu perbezaannya antara IUI dengan IVF. Okey? Seterusnya adalah puan Muhammad Azlan 71. Wife saya dapat 25 telur tapi lepas tu kena OHSS. Ya betul. Ya selalunya risiko OHSS akan tinggi especially yang mempunyai telur lebih daripada 15 ya ikut statistik ya. Dan kita juga akan pantau uh, hormon estrogen ya. Uh, pastikan hormon estrogen tu masa tu berapa. Kalau um, hormon estrogen tu tinggi ya, lebih pada 15,000 ada risiko OHSS. Okay. Nah, OHSS ni apa sebenarnya? Dia basically adalah simptom di mana setengah wanita tu dia, perut dia kembung, ada air dalam perut dia kadang-kadang paling severe ada air dalam peparu ya. So dia ada mild, moderate, severe dan critical, okey. So kita kena pantau kalau dia mild, moderate mungkin kita boleh pantau kat rumah, okey tapi kalau dia dah jadi severe eh uh, oh nak Uzbekistan critical dan kena masuk ke hospital untuk di di apa bantu okay? agar risiko seperti sesak nafas tu dapat dikurangkan ya yeah? um, sometimes kita kena bagi ubat untuk cairkan darah sebab ada risiko darah beku okay? so that's why uh, untuk mereka yang ada risiko OHSS kita uh, bekukan semua yeah? sebab bila kita bekukan ya yeah. dan hormon tu akan slowly turun jatuh hormon estrogen especially akan kurang dan bila dapat period ya yeah, hormon tu akan kembali kepada baseline okey uh, that's why kita kena berhati-hati kita tak boleh terlalu um, bagi hormon tinggi sangat dos dia ya yeah um, uh, sebab kita takut terlalu banyak telur naik eh, sebab risiko HSS pula. So kita just nak nice uh, bilangan yang just nice untuk membagi a good chance untuk mengandung. Okey. Um, seterusnya adalah Puan Rida Arjunaida. Assalamualaikum doktor kenapa embryo banyak yang tak survive adakah kerana faktor usia ataupun makanan? Adakah juga disebabkan ovum tak okey atau sperm tak okey? Alright. So kalau embryo tak survive maksudnya dia arrested um faktor um, faktor yang utama adalah kualiti ya yeah? sebab ini adalah us, um ujian ke arah kualiti pula ya yeah? kita selama ni tahu kuantiti berapa bilangan berapa uh, berapa level AMH tapi dari segi kualiti kita kena lalu, lalui proses tu ya yeah? pembahagian embryo ya yeah? sel dan juga sama ada embryo tu boleh survive ataupun tidak okey so Exactly kenapa? Adakah faktor telur sahaja? Adakah faktor sperma sahaja? Yang tu kita sukar. Tapi dari segi telur, dari segi faktor wanita, usia wanita itu adalah paling penting. Selain pada penyakit endometrosis for example, ya. Itu memberikan kesan kepada faktor uh, kualiti telur, ya. Dari segi sperma, kita tahu lagi dari segi lifestyle, ya. Rokok, um, vape, ya. Itu akan memberi kesan kepada kualiti uh, sperma. Okay. Sometimes or majority of the time adalah kedua-duanya. Sebab faktor sperma dan faktor uh, uh, telur tu juga. Okay. Yeah? Uh, itu antaranya. But kita tak boleh nak test. Ada tak ujian darah nak test berapa kualiti uh, telur saya berapa. 80% bagus, 60% tak ada. Kita tak ada lagi yang tu. Okay. Alright, oh, seterusnya ialah Puan Yati HG. Terima kasih Dok sharing. Doakan saya dan suami dapat zuriat Dok. Um, adakah yang disebabkan ovum tak okey atau sperma tak okey? Hmm. Uh, faktor pemakanan tidak memberi well, pemakanan definitely kita galakkan makan makanan yang sihat, ya, eh? makan yang seimbang. Ya. Eh? Tapi kita tak adalah suruh makan makanan tertentu ataupun elak daripada makanan yang tertentu ya, eh? uh, yang boleh memberi direct kesan kepada telur dan juga sperma. Ya. Eh? So itulah dia um, dari segi perubatan kita tak ada kata oh minum susu ni. Okay so nanti kualiti telur you bagus tak? Tak macam tu. Lebih kepada Uh, lifestyle eh yeah? uh, makan-makan yang seimbang banyakkan sayuran buah-buahan kurangkan gula kurangkan uh, benda yang yang tak sihat yang fast food itu saja tak lebih daripada tu okey seterusnya ialah puan Azian Nozmi <tongan museum> salam dok faktor yang perlu kapa pertimbangkan untuk FET sama ada satu atau dua yang mana better untuk usia 34 tahun ke atas <tongan> um Okey kalaulah um, secara blanket rule kita nak ke arah satu top quality embryo okey top quality contohnya uh, blastocyst ya yeah, maksudnya day 5 or day 6 uh, top quality yang um, yang tak ada kalau grading dia tak ada C ya yeah, maksudnya AA atau AB atau BB ya yeah, still acceptable considered a good okey Um, bila kita letak dua, okey? letak dua especially bagi wanita yang maybe usia 40 ke atas ya, ataupun dia punya grading dia rendah ya, macam 5 cc for example dan itu ada um, debate dari segi kita letak um, uh, poor quality ataupun um, uh, low grading embryo untuk, untuk letak dua. okey? Tapi kita tahu juga tak semestinya top quality atau tak semestinya low quality akan um apa ni menghalang daripada pregnancy ya eh? sebab itu hanyalah based on appearance saja yang great embryo tu ya uh, kita tak tahu uh, dari segi genetik dia kesihatan dia sebenar kita tak tahu ya eh? so it's like a, macam gamble lah juga ya eh? macam bila kita buat ni ya kita usaha kita letak kalau boleh kita galakkan letak satu Especially bagi wanita yang 35 tahun ke bawah eh? uh, Dan uh, bila grade dia bagus eh? uh, So itu yang kita um, galakkan Isunya adalah sebab twin Walaupun uh, twin tu ramai yang kata letak dua Tak semestinya dua-dua jadi doktor uh, Jadi saya nak letak dua Isunya ialah yes that's true Tapi kadang-kadang bila kita letak dua eh? uh, Satu menjadi tapi satu tu mungkin tak lekat kalau dia tak ada masalah macam pendarahan masa mengandung semua tu tak apa tapi kalau dua-dua menjadi ya risiko bersalin awal risiko um, apa tu uh, muntah masa awal pregnancy risiko bersalin awal lah yang paling teruk sebab bila bayi bersalin awal dia kena masuk NICU eh? dia perlukan bantuan oksigen ini boleh mengganggu dia punya perkembangan otak dia eh? uh, dia boleh ada masalah um, usus yang tak matang, paru-paru yang tak matang, senang dapat jangkitan and the list goes on so then, hmm. then at that time nanti kita akan wonder kenapa kita decide untuk letak dua, eh? so because dia punya tu can cause a lifelong punya uh, implication ya eh? bukan just bersalin dua sebab ramai yang ingat bila bersalin dua oh comel dua-dua pakai baju sama-sama eh tapi there more than that eh? um, ya dia punya behind story dia lebih uh, serious daripada tu Okay alright so uh, seterusnya perhaps ini soalan yang terakhir untuk malam ni Puan Sofia Nara, doktor possible ke if person ada PCOS, result AMH dia rendah. Sebab normally akan OHSS ke? Thank you doktor. So bagi mereka yang PCOS, jaranglah AMH dia rendah. In fact, AMH dia akan tinggi sebab banyak telur. So result telur dia akan tinggi. Okay? So bila bagi uh, result telur tinggi, bila kita rangsang banyak telur akan akan terangsang. Okay? So that's when ada risiko untuk OHSS. Okay? So kalau lah uh, diagnosis lama ni PCOS tapi bila buat AMH tu rendah that may not be um, the right diagnosis uh, for for um, that particular apa ni sin, uh, keadaan dah uh. so that's why bila kita buat scan kita nampak apa yang kita nampak dengan mata kasar kita okey so si bilangan folikel oh banyak tapi bila kita buat AMH dia lebih objektif yeah? sebab sebab itulah kita buat juga um, AMH so that kita boleh hold that Uh, level, yes this is the level ya yeah. kita ada dua, satu scan punya appearance satu lagi uh, level AMH tu, so um, supaya kita boleh buat decision yang much better, ya, yeah. sometimes kita nampak follicle, okay not bad, tapi bila kita buat AMH, uh, level dia tak setinggi yang kita sangkakan so that's why uh, kita buat juga AMH tersebut okay So um, sekiranya uh, so, ada banyak lagi soalan yang saya tak dapat jawab malam ni, okay. So saya akan cuba uh, jawab uh, dan akan post secara offline dalam insta saya uh, next week, okay. Sekiranya ada apa-apa ya, ataupun um, um, nak tanya pendapat ke apa boleh DM, insya Allah saya akan cuba um, jawab. Okay? Soalan klinikal, insya Allah saya akan jawab uh, dari segi teknikal buat appointment semua, insya Allah men um, manager admin akan cuba jawabkan untuk itu okey semoga uh, sharing malam ini memberi uh, manfaat okey uh, jumpa lagi minggu hadapan pada waktu dan hari yang sama sekian saja assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh